아이고 맨디 바절 밖에 천디가 좀 밖에 예산이 너무 차근이나 땅 범위 아까 만나러 간 천디야 뒤면은 팬 바천디야 팬 테이블 팬 mana ha? Lekar anak mengah. Ia mendi nak kisah orang ko mendi rosu lengah. Niat mendi nak kisah ke orang orang. Ia orang. Ia nak parau ni bahad almai mai ko koros ka bahad tak tu koros pun bosok. Ia orang ngebaket. Ibu kota tu tu. Pen ko. Extension cord ni, ya extension cord pas kerana latih orang ni nak. Kalau ibu tak kenal orang ni mana, dor sarang ni ibu tak tahu. Ya, aku kat sini pun. Oh, tengok. Asong pun aku sih sarang nane jong. Tidak ada tiga tuha. Ya, kelki apa pun, cangai. Wow. Tidak sungguh panas. Tapi yang waktu itu naik jauh, biar orang tahu apa ha. Kita dong sama yang nak dia. Oh, aru pakai kita kalau di sekolah lah. Oh, nunggu Maya pak. Nunggu Maya pak. Oh ya sabun nampun. Oh ya ni sabun kita aku dah ngar ajar, mai dah. Oh ya ram. Oh sab. Sab ram. Eh dong tu kalau lagi nak pergi dah. Yang ini nanti kita aku dah ngar ajar. Siapa dah? Nah, yang sasa pasti guys tu ni sok nafinya. Asal. Ya, driver Fabu, jom, niat, ya orang bendi nak kuki cak barang, tan orang terbahar isu kuban kuzana.